Kita dah dekat. Kita dah dekat. Dah. Okay. Sudah kau? Yeah. So kita dekat. Tada! Isha pun nak. Ya! Hai, assalamualaikum. Welcome back to Isha Aishan channel. So hari ni Isha nak buat video. So hari ni Isha nak buat video bawa mama pi. Kakak punya buat itu sebenarnya. Seram. So hari ni kita nak pi bawa mama pi vaksin dos ke 3. So kita dah sampai tempat vaksin mama kat sini. Cik. So kita sampai. Mama. Mama sini, mati kat sini. Pia. Bye-bye. So mama dah sampai tempat vaksin. Cantik kau tempat dia. Boleh makin lah. Bye-bye mama. A few moments later. Hey guys, welcome back to Isha Aishat channel. Okay, so sekarang kita tengok-tengok mama pi vaksin. Mama vaksin ketiga, vaksin booster. Semua family dah lengkap 2 dos. Tapi mama dengan abah dapat dos ketiga. Isha pun tak sihat sangat sebab tu seorang Isha macam sengau-sengau. Tiba. Sengau-sengau. So kita akan tunggu mama habis vaksin. Salah. Dan di malam itu aku tak dapat. Okay. Isha pun nak. Ya. Sebab kita pun dah start sekolah lagi sehari. Sekolah bulan start sekolah. And sehari ni 8 bulan. Sikit hidung lah. So ya, selamat kembali ke sekolah jugalah. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, so saya nak beritahu sikit plan kita lepas ni. Lepas mama dah ambil vaksin, kita akan COD Cokoda and sabun ICS. Ta-da! So saya tunjuk sikit sabun ni. Dia macam ni, cuba kotak dia. And sabun ni wangi gila. Yes, wangi sangat. You guys also can check. Wah. And you guys also can check up a checkup. And you guys also can check our IG ICS by us. Okay. Kita nak COD sabun lagi. Cantik comel. And then kita nak COD Cokodap. Cokodap cerita. And kita nak COD Cokodap. You guys can also visit our official Instagram Cerita Cokodap. Ya Allah dong. Kita nak COD Cokodap ni sekarang. Customer repeat Elmo meal. Sarah tak boleh kena. So for those yang nak, can DM directly DM Cerita Cokodap atau PN number yang dekat bio. Isha sebenarnya dah sebenarnya dia tak tahu cakap apa dalam kita. Sebab mama tak habis vaksin lagi. But Isha nak cakap, Isha nak cakap ni, thank you for those yang subscribe channel YouTube Isha Aishat. And little bit kita akan reach 600 subscribers. Tak cepat lah ni, tapi Isha bersyukur. Sebab sakitnya. Tapi Isha bersyukur sebab ada juga lah orang yang sendiri tengok video Isha and subscribe channel Isha. Doakan Isha selalu. Macam mana? Doakan Isha selalu dipermudahkan segala urusan dan lagi majulah dalam bidang YouTube ni. Okay. Kalau boleh macam nak selalu hantar video tapi Mas tak mengizinkan. Sebab ialah Isha pun kerja. And Isha pun belajar. And Isha pun buat YouTube dalam masa yang sama. Jadi dia macam sibuk lah sikit dekat situ. Ada benda yang nak kena settle, benda ni, benda ni, benda tu. Ya.
just start promoting Syakan. Syakan still post video nanti bulan Mac. Tapi maybe gap tu dia akan jauh lah. Macam video ni 2 minggu, 3 minggu video ni. Tak tahu lagi lah. Kalau Syah boleh post daily, Syah akan post. Tapi kalau Syah sibuk, Syah akan post jangan. Sorry. So let me show you guys my outfit for today. Syah pakai show putih. Syah pun tak tahu lately ni Syah suka sangat pakai show putih sebab dia bagi nampak macam hitam. Sebab dia bagi nampak muka kita macam seri-seri lah. And kita pakai white t-shirt, inner and denim jeans. Makeup pun Syah pakai, apa dah ni? Eyeshadow. Syah pakai lipstick sikit dengan eyeshadow sebab tak sempat dah bersiap. And before Syah terlupa, Syah juga nak kita yang Syah akan jangan upload videos until bulan Mac. Syah dah bubur dekat community, so Syah akan letakkan screenshot dekat sini. Ting! 1, 2, 3. Ting! So, bagi tahu saya lah takut nanti kan. Kenapa dah tak buat lama? Kenapa dah tak buat lama? Ha? Ha? Sebab Syah SPM tahun ni Zoom macam nak kena fokus untuk study. Saya bukan pandai je, saya kena belajar. So, nampak tak mama kat sana? Jadi, nampak tak? Kami tengah pergi kat mama. So, mama nak suruh kakak habis ambil gambar. Mama! Mama, tengok sini. Sana? Okey lah, habis sini. Okey. Okey. So, kita dah habis tu mama pergi vaksin. Betul. Yeay! Oh, mana sini? Cantik dapat dia. Gak mana, bukan apa. Ikut itu lah. Kita nak berhenti sebab kita nak buat video cantik lah. Tapi turun macam terselak-selak sikit. Jadi kita teman mama. Look at me guys. A few moments later. Iko. Ha. Sudah kau? So kita dekat Iko. Sangat Iko kena ruang ye. Iko. So kita dekat. Tada. Tengok cantik lah kat sini. So Syah pakai macam ni kasut. Senang dengan tudung. So kita dah uyak awal dekatnya. So kita dah habis gambar dan buat video. Sekarang kita nak balik. Sekarang kita nak makan. Kita nak makan dekat. Kuat sikit. Sekarang kita nak makan. Sekarang kita nak makan. Sekarang kita nak makan dekat batu kawan. Let's go. Sekarang kita nak pergi makan. Tengok tu Nusha. Sekarang kita nak pergi makan. So now kita ada dekat Cendol Batu Kawan House. Mama. Mama. Amin. Kita nak makan sebab kita sayang dah berjalan. Ya, jom kita tunggu makanan sampai. Kak minum ni. Tak ada macam mana? Satu, dua, tiga. Buahlah lah dapat extra. Okay. Mi kuah ketam. Oh my god, delicious. Rezeki.
So ABC dengan Cendo dah sampai. Nak kau minum makan lah. Ish. Bukan tak ada orang. So kita makan. So kita nak makan mi kuah. Cucuk. Ini tempat konten pertanyaan. Masa YouTube. Kita ada dekat pasar malam. So kita beli sausage, putu mayung and mentabak. Mentabak. Okay guys, sampai situ saja video kami. Jangan lupa like, comment and subscribe and turn on notification. Tidak lagi banyak video yang menarik. Bye.